Penat nak tunggu pomen? Barang dapur bocor, paip pecah, nak baiki pun kena tunggu giliran. Kini anda boleh jadi pakar di rumah, tanpa mesin welding, tanpa risiko api. Gunakan gam casting tetel, solusi kemas untuk membaiki pelbagai jenis logam dan material. Struktur yang kuat, tahan suhu tinggi dan sangat mudah digunakan oleh sesiapa sahaja. Lihat sendiri bagaimana teknologi kimpalan sejuk ini membantu ribuan pengguna memulihkan peralatan mereka. Klik butang di bawah untuk melihat hasil testimoni dan info lanjut.